Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Mohon perkenan tuanku untuk patik membaca peristiharan oleh Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Bahwasanya adalah diperuntukkan oleh perkara 32 Perlembagaan Persekutuan bahawa hendaklah ada seorang ketua utama negara bagi persekutuan yang digelar Yang di-Pertuan Agong yang dipilih oleh Majlis Raja-Raja. Dan bahawasanya menurut peruntukan jadual ketiga kepada Perlembagaan Persekutuan, Majlis Raja-Raja telah mengisytiharkan saya dipilih memegang jawatan Yang di-Pertuan Agong. Maka oleh yang demikian, saya, Sultan Ibrahim Ibn Almarhum Sultan Iskandar, dengan ini mengisytiharkan bahawa saya pada hari ini telah memegang jawatan Yang di-Pertuan Agong dan telah mengangkat sumpah yang dikehendaki oleh perkara 32 Perlembagaan Persekutuan mengikut cara yang ditetapkan oleh perkara itu. Diperbuat di istana saya, istana negara, di ibu negara saya, di Kuala Lumpur pada 31 hari bulan Januari dalam tahun 2024. Mohon perkenan tuanku untuk patik membaca peristiharan oleh Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Bahwasanya adalah diperuntukkan oleh perkara 33 Perlembagaan Persekutuan bahawa hendaklah ada seorang timbalan ketua utama negara bagi persekutuan yang digelar Timbalan Yang di-Pertuan Agong yang dipilih oleh Majlis Raja-Raja. Dan bahawasanya menurut peruntukan jadual ketiga kepada Perlembagaan Persekutuan, Majlis Raja-Raja telah mengisytiharkan Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Nazrin Muizuddin Shah Ibn Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Mafrullah dipilih memegang jawatan Timbalan Yang di-Pertuan Agong. Maka oleh yang demikian, saya, Sultan Ibrahim Ibn Almarhum Sultan Iskandar, dengan ini mengisytiharkan bahawa Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Nazrin Muizuddin Shah Ibn Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Mafrullah pada hari ini telah memegang jawatan Timbalan Yang di-Pertuan Agong dan telah mengangkat sumpah yang dikehendaki oleh perkara 37 Perlembagaan Persekutuan mengikut cara yang ditetapkan oleh perkara itu. Diperbuat di istana saya, istana negara, di ibu negara saya, di Kuala Lumpur pada 31 hari bulan Januari dalam tahun 2024. Ampun tuanku.